daripada ahli-ahli parlimen PAS, kami daripada Pasir Putih, saya Farid Bunta, Padan Terap, Sik, ingin membuat kenyataan. Pertama, kami mengucapkan rasa tahniah kepada Menteri Besar Kelantan kerana telah menerima keputusan yang telah dibuat oleh PAS Pusat bahawa beliau Menteri Besar Kelantan menerima akur tentang keputusan menantu dia iaitu Arif Fahmi ya, diminta untuk meletak jawatan. Dan ini satu tahap integriti yang saya kira cukup baik bagi pihak Menteri Besar kerana akur tentang apa ni, keperluan kita untuk menjaga kata tu kepentingan-kepentingan ini semua, dan juga termasuk kepada menantu beliau lah iaitu Arif Fahmi yang juga akur dengan keputusan yang dibuat oleh parti bagi memelihara kepentingan dan kesejahteraan serta integriti parti. Jadi kami bagi pihak wakil rakyat PAS, ahli parlimen PAS, mengalu-alukanlah tindakan itu, keputusan itu, dan ia boleh menjadi satu contoh yang baiklah kepada orang ramai betapa integriti itu perlu diletakkan lebih utama ya, daripada apa-apa saja kepentingan yang mungkin dia dibuat oleh seseorang, khususnya Menteri Besar lah, seperti Tuan Guru Nyi Abdul Aziz ni. Jadi kami applause lah, kami menyokong, kami harap boleh jadi contoh lah pada orang lain ya, tentang sikap yang ditunjukkan oleh Menteri Besar Kelantan dan juga menantu dia sendiri yang sanggup di atas kepentingan integriti, kepentingan parti, dan juga untuk memberikan gambaran bahawa PAS ini bukanlah satu parti yang hanya orang kata ya, membuat sesuatu mengikut kehendak, tetapi ada batas-batasnya yang mereka akur dengan kehendak dan kepentingan peringkat lebih tinggi iaitu Datang Kuasa PAS Pusat. Parti pada waktu yang sama juga memelihara integriti walaupun Menteri Besar dia ada kuasa-kuasa dia, tapi dalam memelihara integriti ini saya rasa semua pihak bertanggungjawab lah, bukan hanya Menteri Besar ataupun pihak pengurusan saja, tapi lebih penting yang kita melihat dalam isu ini ialah komitmen PAS sendiri, komitmen Menteri Besar sendiri untuk melihat bahawa yang lebih utama dijaga bukan menantu, bukan pentadbiran semata-mata, tapi integriti. So this is a very good example of integrity and we support this this move, acceptance of Menteri Besar, nasihat yang dibuat oleh PAS Pusat.